Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global Kita bertemu dalam segmen Global Market Analysis untuk hari ini 27 hari bulan Mei 2024 Alhamdulillah beberapa ramalan prediction yang telah saya buat pada minggu lepas Untuk pasaran gold, untuk pasaran Nasdaq dan juga untuk pasaran oil dilihat menepati ramalan. Jadi seterusnya dalam video ini kita akan lihat yang pertama bagaimanakah performance pasaran-pasaran utama yang saya perhatikan selepas daripada itu kita akan melihat apakah news dan juga kalender ekonomi untuk minggu ini next kita juga akan melihat apakah berita ataupun news yang telah menjadi headlines pada muktahir ini dan finally kita akan melihat bagaimanakah dengan performance empat pasaran utama yang saya perhatikan jadi bagi kawan-kawan investor kawan-kawan trader Jangan ke mana-mana. Tengok video ini sampai habis. Alright, jadi yang pertama sekali kita lihat dahulu bagaimanakah dengan performance pasaran-pasaran utama. Jadi 100 teknologi Nasdaq pada sepanjang minggu lepas hanya meningkat 0.61% sahaja. Dollar Index meningkat juga sedikit 0.16%. Kemudian Malaysia Ringgit jatuh 0.5%, KLCI juga jatuh setengah peratus. Nikkei 225 jatuh 0.85%, oil jatuh agak banyak 2.44%, gold juga jatuh 3.23%, bitcoin jatuh 3.65%, Hang Seng jatuh 5.23% dan copper jatuh 6.2%. Seterusnya sejak pembukaan pasaran pagi tadi, gold telah pun meningkat sebanyak 1.09% dan Hang Seng terus membuat kejatuhan lagi negatif 1.4%. Cuma apa yang menarik dekat sini ialah pasaran copper eh. Sebab pasaran copper sejak daripada beberapa bulan lepas telah menunjukkan peningkatan demi peningkatan tetapi dalam minggu lepas kita mula dapat melihat sedikit pullback ataupun kejatuhan berlaku dalam pasaran copper yang telah pun jatuh minggu lepas banyak 6. 0.2%. Jadi bagi kawan-kawan yang berminat untuk berdagang pasaran koper, mungkin ini adalah masa yang baik untuk kita start melihat peluang-peluang dagangan yang mungkin boleh kita dapat daripada pasaran koper. Kita ni trader kan? Memang ada setup atau signal yang jadi favorite kita untuk kita trade. Biasanya kalau trade setup favorite kita ni keluar, memang tak mengecewakan lah. Tapi kadang-kadang sebab capital kita kecil, kita tak dapat manfaatkan setup itu. Lebih sakit hati kalau setup favorite kita itu betul-betul menjadi. Jadi perkara macam ini tak akan terjadi kalau kita trade kat Tio Markets. Tio Markets baru-baru ini memperkenalkan features terbaru mereka untuk para trader yang ingin memaksimalkan keuntungan dari perdagangan. Tio Markets kini menawarkan kelebihan yang pertama, unlimited leverage atau tiada hard leverage dan yang kedua no margin requirements ataupun tiada keperluan margin perdagangan tapi bukan itu saja Theo Markets juga mempunyai pelbagai jenis akaun untuk keperluan kita semua manfaatkan spread dan fees yang rendah untuk menjana lebih keuntungan dari perdagangan Theo Markets adalah broker dengan pelbagai regulasi global dengan customer support yang pantas 24 jam sehari 7 hari seminggu. Jadi, kalau kawan-kawan dah sedia untuk merasai kelainan berdagang dengan Tio Markets, buka akaun dengan deposit yang rendah dan gandakan keuntungan anda dengan unlimited leverage dari Tio Markets. Untuk keterangan lanjut, sila refer di description di bawah video ini. Alright, seterusnya kita akan melihat untuk laporan data ekonomi. Sebelum daripada itu, kita akan review balik apakah data ekonomi yang telah dikeluarkan sepanjang minggu lepas. Jadi yang pertama sekali, data PMI daripada EU menunjukkan data yang agak positif eh? iaitu dengan data komposit PMI menunjukkan angka yang meningkat manufacturing PMI juga menunjukkan angka yang meningkat dengan services PMI dilihat stabil pada 53.3. Jadi overall, aktiviti ekonomi di kawasan EU dilihat mula stabil dan mula menunjukkan peningkatan pada laporan yang terbaru ini seterusnya bukan EU sahaja aktiviti ekonomi di US juga dilihat menunjukkan peningkatan dengan manufacturing PMI meningkat daripada 50.0 kepada 50.9 dan services PMI juga meningkat daripada 51.3 kepada 54.8 jadi data-data ekonomi especiallynya PMI purchasing manager index menunjukkan peningkatan yang positif untuk ekonomi Europe dan juga untuk ekonomi US dalam Laporan PMI Muktahir ini. Seterusnya kita akan melihat pula untuk pengumuman data-data ekonomi minggu ini. Cuma pada hari ini, hari Isnin, pasaran US adalah ditutup. Jadi kita tidak ada sebarang data ekonomi yang keluar daripada US untuk hari Isnin ini. Pada sebelah pagi kita akan ada ucapan daripada Bank of Japan. Ueda akan memberi ucapan Jadi pasaran juga akan melihat Apakah tindakan yang akan dilakukan lagi oleh Bank of Japan Untuk menstabilkan mata wang yen yang telah jatuh agak banyak Walaupun intervention telah berlaku sebanyak dua kali Sejak daripada bulan lepas Tetapi pasaran yen dilihat kembali membuat kelemahan Sejak daripada minggu lepas Seterusnya pada hari Kamis Kita akan ada data GDP daripada US Ini juga data yang sangat-sangat penting Yang mana analis menjangkakan data GDP akan turun daripada 1.6% kepada 1.5%. Seterusnya pada hari Jumaat kita akan ada data inflation daripada Japan. Kita juga akan ada data manufacturing PMI dan services PMI daripada China. Seterusnya kita akan ada data inflation daripada European Union pada sebelah malam kita juga akan ada satu lagi data inflation iaitu Core PCE Price Index yang akan dikeluarkan oleh US pada hari Jumaat nanti. Jadi walaupun pada awal minggu ini data ekonomi dilihat agak kurang dilaporkan tetapi menjelang hari Kamis dan hari Jumaat kita boleh jangkakan volatiliti pasaran akan meningkat kerana ada banyak data ekonomi yang akan dikeluarkan. Alright, seterusnya kita akan melihat apakah news yang telah menjadi headlines dalam masa muktahir ini. Jadi yang pertama sekali Israel terus mempertingkatkan serangan di Rafah walaupun pihak Mahkamah ICJ telah pun mengeluarkan amaran supaya Israel tidak memasuki Rafah cuma Mahkamah ICJ ini hanya boleh mengeluarkan perintah tetapi siapakah yang akan melaksanakan perintah itu itulah yang menjadi masalah yang menjadi persoalan berkenaan dengan Mahkamah United Nation ini kerana walaupun perintah dan larangan telah dikeluarkan, tiada action ataupun tiada tindakan yang boleh diambil buat masa ini. Kerana Israel disokong dengan kuat oleh US. Orang itu adalah perkembangan berkenaan dengan Gaza. Seterusnya laporan berkenaan dengan Nvidia, Nvidia meningkat lagi pada minggu lepas daripada paras 900, 950 sehingga ke paras 1050 selepas Nvidia melaporkan laporan pendapatan terkini yang sangat-sangat positif. Jadi apa yang kita boleh dapat dekat sini ialah Industri Artificial Intelligence dilihat terus berkembang pada masa ini dengan permintaan untuk produk microchip, semiconductor, GPU, CPU semuanya dijangka akan terus meningkat dalam masa beberapa tahun ini. Jadi laporan terkini daripada Nvidia ini menunjukkan bahawa industri AI masih lagi strong, masih lagi berpotensi untuk membuat peningkatan. Alright, seterusnya kita akan melihat bagaimanakah dengan pergerakan harga price action untuk empat pasaran utama. Yang pertama kita akan lihat dahulu untuk pasaran 100 teknologi Nasdaq. Daripada sudut data-data ekonomi yang dikeluarkan pada mutakhir ini seperti data PMI, data PMI adalah sesuatu yang positif untuk pasaran equity. Walau bagaimanapun pengeluaran minute meeting FOMC yang dikeluarkan menunjukkan sedikit kecenderungan negatif untuk pasaran ekuiti overall daripada sudut data ekonomi data-data ekonomi adalah dilihat bercampur-campur untuk pasaran ekuiti. Seterusnya daripada sudut geopolitik, keadaan geopolitik semestinya adalah negatif untuk pasaran ekuiti untuk masa ini. Jadi berdasarkan kepada keadaan ini, saya masih lagi mengekalkan pandangan saya sama seperti sebelum ini, pasaran Nasdaq, pasaran ekuiti berada dalam keadaan yang strong bullish untuk short term ini dengan pandangan long term berada dalam keadaan yang bullish. Seterusnya dalam minggu ini kita akan ada beberapa pengumuman data-data ekonomi yang penting seperti data US GDP, data China PMI, data Euro CPI dan juga data US PCE yang dijangka boleh mempengaruhi pergerakan pasaran. Alright, seterusnya dalam video hari Isnin yang lepas saya telah berkongsi pandangan iaitu Nasdaq berkemungkinan boleh meningkat daripada paras 18400 untuk mencuba paras resistant round number di para 19,000. Kita dapat melihat Nasdaq telah pun meningkat pada minggu lepas mencuba sehingga ke paras 18,900. Jadi ini masih lagi menunjukkan bullish momentum yang berada untuk pasaran Nasdaq. Walau bagaimanapun hari ini seperti yang telah saya explain tadi bahawa pasaran US adalah ditutup jadi berkemungkinan volume dagangan adalah lebih rendah untuk hari ini. Seperti yang saya maklumkan tadi bahawa saya masih lagi melihat Nasdaq berada dalam keadaan strong bullish pada masa ini cuma pada pandangan saya sekiranya pasaran Nasdaq boleh membuat kejatuhan, membuat pullback terlebih dahulu di kawasan di antara paras 18200 sehingga ke paras 18400 ini berkemungkinan ini adalah kawasan yang lebih baik untuk kita mencari buy entry semula untuk mengikuti bullish trend yang sedang berlaku untuk pasaran Nasdaq. Anyway, pada masa ini paras sokongan yang paling hampir untuk Nasdaq ialah di paras 18300 dan di paras 18400 dengan paras resisten yang paling hampir ialah di paras round number 19000. Alright, seterusnya kita akan melihat untuk pasaran kegemaran ramai, pasaran gold XAU USD. Jadi berdasarkan kepada laporan data ekonomi mutakhir ini seperti data PMI dan juga pengeluaran FOMC minute meetings kedua-duanya adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran gold. Walau bagaimanapun ketegangan keadaan geopolitik adalah sesuatu yang positif yang boleh menyokong pasaran gold daripada membuat kelemahan. Begitu juga dengan permintaan daripada China, bukan sahaja daripada central bank, malahan penduduk China juga dilihat sangat-sangat aktif membuat pembelian gold. Ini juga boleh memberikan kesan yang positif untuk pasaran gold. Overall untuk short term ini pandangan saya masih lagi sama seperti mana pada minggu lepas bahawa saya melihat pasaran gold berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bullish untuk short term ini dengan pandangan yang kepanjang gold berada dalam keadaan yang bullish. Alright, seterusnya kita juga akan ada beberapa pengumuman data ekonomi penting dalam minggu ini yang boleh mempengaruhi pergerakan pasaran gold. Alright, seterusnya seperti yang telah saya explain juga dalam video pada hari Isnin minggu lepas iaitu saya menjangkakan gol boleh meningkat daripada paras 2340 ini untuk mencuba paras resisten 2400 sehingga 2440 dan sekiranya itu berlaku saya juga menjangkakan pada minggu lepas kita boleh melihat tekanan jualan especiallynya aktiviti pengambilan untung yang mungkin akan berlaku jadi itu kita dapat melihat benar-benar berlaku dengan apabila gold mencuba paras 2450 kita dapat melihat gold terus membuat kelemahan jatuh terus sehingga ke paras 2320 kembali jadi basically prediction yang telah saya buat pada minggu lepas ini dilihat menepati ramalan untuk pasaran gold seterusnya pada pandangan saya sekiranya gold boleh jatuh di antara paras 2280 sehingga ke paras 2260 berkemungkinan ini adalah kawasan yang lebih baik untuk kita mencari entry buy semula untuk mengikuti bullish trend pasaran gold. Anyway pada masa ini paras sokongan yang terhampir untuk gold ialah di paras 2270 sehingga ke paras 2300 dengan paras resisten yang paling hampir ialah di paras high sebelum ini iaitu di paras 2430 sehingga ke paras 2450. Alright, seterusnya kita akan melihat uh, untuk pasaran Bitcoin. Jadi pada awal minggu lepas kita telah pun mendapat berita bahawa kelulusan SEC US untuk membenarkan memberi uh, kelulusan memberi lesen untuk ETH ETF dilancarkan di US. Jadi itu adalah satu perkembangan yang positif untuk Ethereum dan juga keseluruhan pasaran cryptocurrency. Daripada sudut data ekonomi, data-data ekonomi dilihat memberikan kesan yang agak bercampur-campur untuk pasaran Bitcoin sama seperti untuk pasaran Nasdaq. Daripada sudut geopolitik juga, keadaan geopolitik adalah sesuatu yang negatif untuk pasaran Bitcoin. Jadi daripada keadaan ini, saya mengekalkan pandangan saya iaitu Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral tetapi tapi dengan lebih kecenderungan terhadap bullish untuk short term ini dengan pandangan long term Bitcoin berada dalam keadaan yang bullish. Seterusnya juga dalam minggu ini seperti yang saya telah explain tadi kita akan ada banyak pengumuman data ekonomi yang boleh mempengaruhi pergerakan Bitcoin. Alright, seterusnya daripada sudut pergerakan harga. Jadi kita dapat melihat Bitcoin meneruskan peningkatan selepas memecahkan minor trend line ini di paras 65000 meningkat sehingga ke paras 70000 pada minggu lepas dan kemudiannya dilihat membuat sedikit kelemahan. Jadi basically prediction yang telah saya buat untuk Bitcoin pada minggu lepas juga dilihat menepati ramalan. Seterusnya, seperti mana yang telah saya kongsikan tadi, walaupun saya melihat Bitcoin berada dalam keadaan yang neutral tetapi mempunyai kecenderungan terhadap bullish. Pada pandangan saya, sekiranya paras 66000 ini boleh bertahan, maka berkemungkinan Bitcoin boleh meningkat kembali untuk mencuba paras ketinggian sebelum ini di paras 72000 ataupun sehingga ke paras 74000. Walau bagaimanapun, sekiranya paras sokongan 68000 ini dipecahkan, mungkin Bitcoin boleh jatuh untuk mencuba sekali lagi paras support di paras 59000 ataupun 60000. Jadi overall saya merasakan ada dua kawasan yang berpotensi sekiranya Bitcoin membuat kejatuhan iaitu di paras 65000 66000 ataupun sekiranya Bitcoin terus jatuh sehingga ke paras 60000 59000 maka saya merasakan ini adalah kawasan-kawasan yang berpotensi untuk kita mengambil position buy kembali untuk pasaran Bitcoin. Overall Para sokongan yang agak signifikan agak penting untuk Bitcoin pada masa ini ialah di paras 59000 dan 60000 dengan paras rintangan paras resisten yang paling utama ialah di paras 74000. Alright, seterusnya kita akan melihat untuk pasaran US Oil WTI. Daripada sudut pengeluaran data ekonomi, data PMI yang dikeluarkan adalah data yang positif untuk pasaran uh, WTI. Walaubagaimanapun, minute meetings FOMC dilihat boleh memberikan kesan yang negatif untuk pasaran oil seterusnya daripada sudut geopolitik keadaan geopolitik dilihat positif untuk pasaran oil dan berdasarkan kepada keadaan ini saya mengekalkan pandangan saya oil berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish untuk pasaran oil selain daripada itu kita juga akan ada banyak pengumuman data ekonomi pada minggu ini yang boleh mempengaruhi pasaran oil dengan mesyuarat OPEC juga dijangka akan berlangsung pada minggu ini dan pasaran akan melihat apa keputusan OPEC sama ada mengekalkan pengeluaran, memotong pengeluaran ataupun menambah pengeluaran. Setiap keputusan OPEC ini boleh mempengaruhi pergerakan oil daripada sini. Alright, seterusnya daripada sudut pergerakan harga. Jadi dalam video pada hari Isnin minggu lepas, saya juga telah berkongsi pandangan sekiranya oil meningkat mencuba paras 79 dan 80 dolar, berkemungkinan kita boleh melihat tekanan jualan. Dan itu berlaku oil jatuh daripada paras 80 dolar sehingga ke paras 76 dolar pada sepanjang minggu lepas dan pada masa ini dilihat cuba untuk membuat sedikit kenaikan. Overall saya masih lagi melihat pasaran oil berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish. Jadi sekiranya oil kembali mencuba paras 76 ini, saya merasakan berkemungkinan Oil boleh membuat kejatuhan dengan lebih teruk sehingga ke paras 71 ataupun paras 70 dolar. Walau bagaimanapun kita harus ingat keadaan boleh berubah especiallynya dengan keputusan daripada mesyuarat OPEC yang dijangkakan dalam minggu ini. Overall, saya masih lagi kekal dengan pandangan saya oil berada dalam keadaan yang neutral tetapi dengan lebih kecenderungan terhadap bearish. Alright, jadi itulah perkongsian untuk minggu ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa sahaja. Finally, semoga perkongsian ini bermanfaat. Terima kasih kepada kawan-kawan yang sentiasa menyokong channel ini especially yang tak jemu-jemu meninggalkan sepatah dua kata di ruangan dan komen. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.